عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وجعه قال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. قال عمر إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم غلبه الوجع وعندنا كتاب الله حسبنا فاختلفوا وكثر اللغط. قال قوموا عني ولا ينبغي عندي التنازع. Diriwayatkan dari Ubaidullah bin Abdullah Ibn Abbas pernah berkata, ketika sakit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin memburuk, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bawakan aku kertas tulis dan akan kutuliskan untuk kalian sebuah wasiat yang apabila kalian berpegang teguh terhadapnya kalian tidak akan tersesat. Tetapi Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi sudah sangat parah sakitnya. Kita telah memiliki kitab Allah, yakni Al-Quran, dan itu cukup bagi kita. Para sahabat Nabi SAW yang lain berselisih pendapat dengan Umar dan terjadilah pergaduhan. Melihat hal itu, Rasulullah SAW bersabda, pergilah dan tinggalkan aku sendiri. Sungguh tidak patut kalian berselisih di hadapanku. Pada pertengahan bulan Safar, setelah baginda Rasulullah kembali daripada Hajjatul Wada', bermula permulaan sakit yang sakitnya semakin hari semakin berat, yang pada akhirnya berakhir dengan pulangnya Nabi SAW ke rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bermula daripada pertengahan bulan Safar, beliau sudah mulai sakit. Dalam sakitnya itu beberapa kejadian yang terjadi kepada Rasulullah SAW. Di antaranya adalah ketika sudah semakin berat beliau sakit, baginda Rasulullah, esok tiba giliran siapa? Yakni daripada giliran untuk Nabi berada di rumah isteri-istrinya. Nabi setiap saat bertanya, esok siapa? Esok siapa? Hal ini adalah keinginan baginda Rasulullah untuk tiba dengan cepat giliran di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha, disebabkan Nabi merasa selesa bila mana berada di rumah Sayyidah Aisyah. Bukan bermakna di tempat yang lain tidak selesa, hanya perasaan kasih sayang Rasulullah kepada Siti Aisyah adalah lebih berbandingkan kepada yang lain, dan itu adalah merupakan satu sifat yang tidak dapat dikawal, karena perasaan itu adalah mengawal tetapi bukan dikawal. Maka keinginan Rasulullah untuk berada di rumah Siti Aisyah disedari oleh sebahagian istri Nabi yang lain, yang pada akhirnya mereka bersetuju untuk mengizinkan Rasulullah berada di rumah Siti Aisyah dengan menggugurkan hak masing-masing daripada harinya bersama dengan Rasulullah untuk diserahkan kepada Sayyidah Aisyah, yang pada akhirnya baginda berada di dokong untuk berada di rumah Siti Aisyah, dan yang pada akhirnya meninggal dunia di rumah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Dalam keadaan beliau itu sakit, baginda Rasulullah meminta kepada beberapa orang sahabat yang ada di sekelilingnya untuk meminta kitab, yakni meminta sesuatu yang di situ Nabi akan catatkan tentang wasiat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maksud Nabi akan bersabda sini, aktub lakum kitaban, saya akan catat untuk kamu catatan, yakni berupa pesanan. Bagaimana Nabi mengatakan saya akan mencatat, sementara Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah an-nabiyul ummi, nabi yang tidak mencatat dan tidak membaca. Al-ulama memberikan beberapa pandangan, termasuk Al-Imam Al-Alusi yang memberikan uraian tentang sifat ummi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Dan kamu wahai Rasulullah Muhammad tidak membaca, yakni tidak boleh membaca apa saja kitab, wala takhuttuhu, dan kamu pun tidak pandai untuk menulis. Kalau kamu pandai membaca dan menulis, lartabal mubtilun, orang lain pun akan merasa ragu dengan apa yang kamu bawa daripada ajaran agama ini, karena dikhawatirkan ajaran yang kamu bawa
hasil daripada bacaan kamu atau hasil daripada apa yang kamu catat daripada ilmu-ilmu yang kamu belajar. Maka dinafikan oleh Allah wasilah untuk mendapatkan ilmu, bacaan dan penulisan, supaya apa yang dibawa oleh Rasulullah itu adalah original tanpa ada pengaruh daripada sesiapapun juga, termasuk daripada buah fikiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal ini Allah jelas menyatakan Nabi tidak membaca dan tidak menulis. Hanya fi'il atau kata kerja yang digunakan oleh Allah dalam ayat itu adalah fi'lul madhi. Wa ma kunta, dahulu kamu tidak menulis dan tidak membaca. Tidak membaca dan tidak menulis. Maka difahami kalau itu dahulu, tidak menutup kemungkinan Allah memberikan mukjizat kepada baginda Rasulullah untuk boleh membaca dan boleh menulis sebagai mukjizat yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi diangkat menjadi nabi, memang tak membaca, memang tak menulis, supaya dinafikan sebab untuk tuhmahan yang menuduh kalau ajaran Islam buah fikiran Nabi karena Nabi pandai membaca dan belajar, maka ditutup oleh Allah, dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum Nabi diangkat menjadi nabi. Tetapi setelah Nabi diangkat menjadi nabi, tidak menutup kemungkinan kalau Nabi diberikan mukjizat oleh Allah untuk pandai membaca dan juga menulis. Oleh sebab itu Nabi mengatakan, bagi kepada aku kertas untuk aku mencatat. Ini pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, dan ini adalah pandangan ramai daripada ulama ahli sunnah wal jamaah, jumhur ahli sunnah wal jamaah, Nabi kekal tidak membaca dan tidak menulis. Tapi maksud Nabi di sini aku tulis, maksudnya adalah aku suruh seseorang untuk menulis, yakni bukan Nabi sendiri yang akan menulisnya. Maka ketika itu Nabi bersabda, aku akan catat yang kamu tidak akan sesat dengan apa yang aku catat ini. Maka Sayyidina Umar bin Khattab memberikan pandangan dan ijtihad, dan ini sebagai sikap yang ditunjukkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab berijtihad ketika berhadapan dengan an-nas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam konsep la ijtihad ma'an nas, kita tidak boleh berijtihad selagi ada nas jelas daripada Allah dan Rasulnya, tidak ada ruang untuk ijtihad. Tapi ijtihad akan boleh dilangsungkan bila mana tidak ada nas jelas tentang masalah tersebut, baru di situ kita boleh untuk mengedepankan pandangan. Sebagaimana Nabi SAW bertanya kepada Mu'ad, wahai Mu'ad, apa waktu dihantar pergi ke Yaman, dengan apa kamu nak sampaikan kepada mereka? Apa dalilnya? Dengan Quran, kata Mu'ad. Kalau tidak ada, dengan sunnah, yakni hadis Rasulullah. Kalau tidak ada, ajtahidu bi ra'yi, saya akan berijtihad. Maka Nabi menepuk dada Mu'ad ibn Jabal, mengatakan segala puji bagi Allah yang memberikan taufik kepada Rasulnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan sikap Mu'ad ibn Jabal untuk berijtihad ketika tidak ada dalam Quran dan juga di dalam nas hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi saat ini Sayyidina Umar mendengar daripada Rasulullah, mana kitab untuk aku catat di situ. Sayyidina Umar mengedepankan ijtihad. Walaupun di sini ada nas, tetapi ijtihad itu dikedepankan oleh Sayyidina Umar dengan melihat keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dilihat oleh Sayyidina Umar, keadaan itu adalah keadaan sakit Rasulullah. Kekhawatiran Sayyidina Umar, perbuatan Nabi nak mencatat itu akan lebih memberatkan kepada keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Umar enggan untuk memberatkan keadaan Rasulullah yang meminta buku untuk mencatat. Maka Sayyidina Umar mengatakan, cukup bagi kami adalah kitab Allah Subhanahu wa taala, dan bukan dimaknai di sini kalau Sayyidina Umar tidak dengar cakap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada golongan tertentu yang mempunyai penafsiran seakan-akan Sayyidina Umar tidak mendengarkan atau melawan kepada permintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sikap Sayyidina Umar dalam ijtihadnya dengan kondisi yang dilihat oleh Sayyidina Umar untuk perlu mengambil tindakan yang sedemikian, walaupun pandangan Sayyidina Umar, ijtihad Sayyidina Umar dibantah oleh sahabat Nabi yang lain. Dibantah
oleh sahabat Nabi yang lain, termasuk Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib yang menegur dan juga menyalahkan tindakan Sayyidina Umar bin Khattab yang mengatakan ketika Nabi meminta surat, Sayyidina Umar mengatakan cukup bagi kami adalah Al-Qur'anul Karim. Tindakan Sayyidina Umar, ijtihad Sayyidina Umar seperti ini adalah ditegur ataupun disalahkan oleh sahabat-sahabat Nabi yang lain, sehingga dikatakan wa kathural laghat, yakni berlaku bising di dalam bilik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru Nabi menenangkan dan menghalau semua keluar, karena tidak sepatutnya berlaku bising di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hal ini terdapat perbezaan ijtihad daripada kalangan para as-sahabah, termasuk di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga Abbas bin Abdul Muttalib mengatakan sebagaimana disebutkan dalam kitab Fathul Bari juga, ar-raziyah kullur raziyah, yakni musibah dan musibah ketika Sayyidina Umar enggan untuk membawa Alkitab yang diminta oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandangan Abbas berbeza dengan pandangan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda di dalam memahami hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berlaku perbezaan antara mereka, tetapi adakah Sayyidina Umar bergaduh dengan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib? Adakah Sayyidina Abbas mengatakan, engkau tak dengar cakap Nabi ke? Sayyidina Umar pun adakah marahkan kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib? Tidak. Sayyidina Umar mempunyai pandangan yang dilihat salah oleh sahabat Nabi yang lain, dan itu adalah perkara yang berlaku dalam cara memahami, adalah perkara yang orang masing-masing mempunyai keupayaan untuk memahami yang mungkin pemahaman itu berbeza. Akan tetapi masalahnya, bila mana apa yang kita paham tentang Quran, apa yang kita paham tentang hadis Nabi, seakan-akan itu maksud Nabi. Dan orang kalau tak sesuai dengan pahaman kita tentang maksud hadis Nabi, seakan-akan tidak mahu dengar cakap Nabi. Tak dengar cakap awak, ya. Bukan tak dengar cakap Nabi SAW, sebab berselisih fahaman dengan fahaman awak tentang hadis Nabi. Tapi nak dikatakan fahaman anda sama dan itu adalah satu-satunya maksud hadis Nabi, ma'lish. Orang Mesir kata ma'lish. Yani mohon maaf, siapa yang boleh angkat pahaman anda tentang maksud hadis Nabi itu maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau anda mempunyai pemahaman tentang satu maksud hadis ataupun ayat Al-Quran, akuilah kalau itu fahaman anda. Tetapi bila mana melihat orang lain tak sefaham dengan fahaman anda tentang hadis Nabi, seakan-akan tidak sehaluan dengan maksud Nabi, maka adalah tuduhan yang tidak berasas. Kalau semua apa yang kita paham tentang hadis, kalau ada orang yang tidak sehaluan dengan kita, seakan-akan bercanggah dengan hadis, macam mana mereka para sahabat berselisih faham satu dengan yang lain juga, termasuk Sayyidina Abbas dengan Sayyidina Umar bin Khattab dalam hal ini. Tetapi mereka tidak pernah mentuhmah ataupun menyesatkan kepada yang lain, bahkan berlaku penghormatan satu dengan yang lain. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda ketika musim ta'un, Amr Ramadah ini musim kemarau panjang, sehingga kota Madinah pada waktu itu kering. Hayawan-hayawan pun kurus, sehingga salah seorang daripada mereka yang disuruh untuk menyembelih kambing dan dimakan, kambing itu setelah disembelih tak ada daging apapun yang boleh dimakan, tulang semua, disebabkan oleh kerana musim kemarau yang panjang, sehingga hayawan pun tak cukup makan, sehingga bila mana disembelih pun hanya tulang yang ada pada hayawan tersebut. Maka ketika itu salah seorang itu bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang dalam mimpinya itu seseorang seorang itu mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, ini keadaan umat sekarang macam mana ini, yakni musim kemarau yang panjang. Maka kata baginda Rasulullah, sampaikan salam aku kepada Umar, hendaklah dia al-kayyis fal-kayyis, yakni ambil tindakan yang bijak, ambil tindakan yang bijak. Maka orang itu bangkit daripada tidurnya,
mimpinya, dia pergi kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah, bagi tahu aku bermimpi Rasulullah semalam dan bagi tahu salam kepada engkau dan supaya engkau mengambil tindakan yang bijak. Maka Sayyidina Umar pun berfikir apa yang tindakan yang bijak yang dimaksudkan oleh Nabi SAW. Dia mengambil ilham daripada perkataan Nabi kepada orang yang bermimpi Rasulullah SAW dalam mimpinya, tapi tidak mengatakan itu hadis Nabi Muhammad SAW. Yang dihebohkan tentang mimpi Rasulullah bukan di zaman kita sekarang orang mimpi Rasulullah. Di zaman Rasulullah pun Sayyidina Umar bin Khattab mengambil ilham daripada mimpi orang lain tentang Rasulullah SAW. Dan ini Imam Ibn Kathir memberitahukan dalam kitabnya Bidayah wan Nihayah. Sayyidina Umar mengambil ilham daripada perkataan Rasulullah yang disampaikan dalam mimpi salah seorang yang bermimpi Nabi SAW. Nak disalahkan Sayyidina Umar bin Khattab? Tidak. Kalau selain Sayyidina Umar, salah. Yang selain Sayyidina Umar itu bukan pun juga meniru tindakan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, panggil Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib dipanggil, Sayyidina Umar mengatakan, dahulu kami meminta doa kepada Rasulullah. Setelah wafatnya Rasulullah, kami meminta doa kepada ahli keluarga Rasulullah. Wahai Abbas, engkau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah turunkan hujan. Abbas berdoa hujan turun. Daripada mana hujan turun? Daripada tindakan Sayyidina Umar. Daripada mana tindakan Sayyidina Umar? Daripada orang yang mimpi Nabi SAW. Itu yang bagi tahu kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Hakadha dicatatkan oleh Al-Imam Ibn Kathir di dalam kitab tarikhnya Al-Bidayah wan Nihayah. Idzan hubungannya Sayyidina Umar dengan Abbas bin Abdul Muttalib okey saja? Tidak ada hal sesat menyesatkan satu dengan yang lain walaupun berbeza pandangan, walaupun termasuk cara memahami hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru hormat kepada pandangan yang lain dan tidak mengkeruhkan hubungan persahabatan dan juga kekeluargaan. Ini sahabat Rasulullah dan ini adalah ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikian sikap Sayyidina Umar bin Khattab kepada ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, la garabatu Rasulillah, kerabat Rasulullah lebih aku dahulukan untuk aku sambung tali silaturahminya berbandingkan kepada keluarga aku sendiri, karena menghubungkan tali silaturahim dengan keluarga Rasulullah akan menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah semangat keimanan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Katanya mengatakan, urgubu Muhammadan fi ahli baitih, hargailah amatilah hak Muhammad kepada ahli keluarganya. Demikian kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq terhadap ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian sikap Sayyidina Umar bin Khattab terhadap ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abbas bin Abdul Muttalib, walaupun Sayyidina Umar lebih mulia daripada Abbas, tidak dinafikan Sayyidina Umar lebih mulia daripada Abbas bin Abdul Muttalib. Tapi dalam masalah hal ini, dalam masalah yang diambil tindakan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, melihat daripada segi apa yang ada pada Abbas yang tak ada pada Sayyidina Umar. Dan bukan dalam hal ini dikedepankannya Abbas bin Abdul Muttalib oleh Sayyidina Umar menunjukkan Abbas lebih mulia daripada Sayyidina Umar. Tak, Abbas memiliki sesuatu yang tak dimiliki oleh Sayyidina Umar, yaitu kekerabatan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak ada hubungan hasad dengki mendengki, tak ada rendah merendahkan satu dengan yang lain. Ini semua adalah hasil didikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pentingnya kita untuk mengambil iktibar daripada cara baginda Rasulullah mendidik kepada as-sahabat dan juga ahli keluarganya, dan bagaimana perhubungan satu dengan yang lain. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad rasulnya Allah, walladzina ma'ahu, orang-orang yang bersama dengan Nabi. Siapa orang-orang bersama dengan Nabi di zaman itu? As-sahabat dan juga ahlul bait. Sahabat dan juga ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sikap mereka? Asyidda 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Lalu antara mereka ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi satu dengan yang lain, bukan dengki mendengki. Bukan nak tuduh satu dengan yang lain, ini nak tengok dirinya lebih daripada yang lain. Ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi. Ini kesaksian yang Allah beritahukan di dalam Al-Quranul Karim.
Yang melihat daripada selain apa yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, pandangannya salah, tetapi bukan penafsiran ataupun bukan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. Fahim dong? Maka dalam hal ini berlaku dua pandangan para sahabat antara Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib di dalam memahami teks Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada akhirnya adalah Nabi mengeluarkan mereka semua demi tujuan agar supaya tidak berlaku satu tindakan yang tidak sopan di hadapan Rasulullah dan mereka akan menanggung dosa karena tidak sopan di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun apa yang diinginkan oleh Rasulullah untuk dicatat tetapi tidak tercatat bukan bermakna Nabi tidak menyampaikan apa yang patut Nabi sampaikan dalam wasiatnya. Tidak. Disebabkan salah satu sifat Nabi dan Rasul itu adalah menyampaikan dan tidak menyembunyikan. Sifat wajib Nabi, tabligh. Sifat mustahil, al-kitman, menyembunyikan. Sifat mustahil. Sifat wajib, menyampaikan. Kalau apa yang akan disampaikan oleh Nabi bahagian daripada wahyu yang wajib disampaikan, Nabi tak akan sembunyikan. Kalau Sayyidina Umar masa itu tidak mahu untuk menyerahkan surat atau kertas untuk dicatat oleh Nabi, mereka suruh keluar, Nabi panggil orang lain, catat, selesai masalah. Tetapi tidak dilakukan oleh Nabi SAW sebagai pemberitahuan bahwasanya apa yang akan dicatat oleh Rasulullah SAW kesemuanya adalah sudah ada di dalam Al-Quran ataupun sudah disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, hanya pengulangan yang akan ditekankan oleh baginda Rasulullah SAW. Ya ayuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Wahai seorang rasul, sampaikan apa saja yang Allah beritahukan kepada engkau. Kalau engkau tidak sampaikan, maka engkau seakan-akan tidak menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hal ini Nabi tidak meneruskan, bukan bermakna Nabi tidak menyampaikan, karena itu sifat mustahil bagi para nabi dan rasul, apatah lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi apa yang akan disampaikan adalah sudah ada di dalam peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf banyak-banyak ini lepas daripada waktu yang sepatutnya. Belum baca kitab satu lagi, Tarbiyatul Aulad. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan cuba minimize untuk kita punya hadis supaya boleh semakin banyak hadis yang kita baca, dan juga boleh untuk mengupas tentang masalah Tarbiyatul Aulad yang menyentuh tentang masalah masalah aqiqah, yang ianya adalah merupakan salah satu sunnah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.